Wah, time flies, bro. Yo, Time flies, bro. Yeah, bro. Sekarang kita ada peringkat semi-final, bro. Betul tu, dengan cepat sekali. Dengan cepat sekali dan kali ini kita ada macam-macam cerita. Tapi saya gembira kerana selepas rancangan di TV, anda bersama kami di Pak Jujat Nak Juga. Okey guys, sebenarnya kita nak ucapkan tahniah kepada kedua-dua pemenang kita iaitu Nana dan juga Alif. Soalan yang pertama. Berapa banyak tai lalat ada kat badan aku? Dan minyak. Kau tak nak? Dah lah semalam kau jemur baju dalam hujan. Pasal nak jimat air. Jadi aku nak tanya, korang sangka tak korang boleh masuk sampai ke final ni? Betul lah. Actually tak sangka lah. Sejujurnya tak lah. Sebab memang tak ada pengalaman langsung dalam berlakon kan. Tapi bila dah masuk tu memang nak lah kan. Mestilah kita nak berikan yang terbaik. Dan to me lah, untuk Nana personally, I want to learn something, a new skill. Kalau saya on stage, whether it's acting, whether it's dancing, saya memang excited kan. Excited bila nak lakon different platform, okay, but saya rasa sama skill. Yeah, it's still performing. Dia yes. macam still trying to entertain and all. So memang dia punya platform lain and memang challenges dia memang ada banyak. Ya, tapi I still feel like the drive is still there to keep going lah. Peringkat separuh akhir pertama ini kita terpaksa say goodbye kepada Kisha dan Rico. Of course, I rasa disappointed sikit. Tapi actually, I'm still very proud of myself kerana this is my first time acting, as an adult, and especially in Bahasa Melayu, which is a challenge for me. So it's still very exciting for me that I managed to get this far. Sorry, tak berbual Melayu sangat, tapi I'm still proud. Apa yang Melayu? Aku bangga sangat. The rest of the contestants maju and do well. Saya kecewa pasal saya tak masuk final. Tapi tak apalah, bukan rezeki kan. Momen paling best untuk saya dapat share cerita bapa saya dengan semua orang dan meluahkan perasaan saya seikhlas hati dekat semua orang. Dan menangis dan mengajak semua menangis dengan saya. Jadi itu paling best lah. Okey, apa-apa pun terima kasih kerana mereka telah bekerja kuat untuk menghiburkan kita. Betul. Dan di rancangan Nak Juga ni, dalam 3 minggu ni, kita punya style, kita punya konten ada lain sikit. Betul. Nak Juga ni sebenarnya kita nak cakap tentang hal-hal yang berani lah. Maksudnya luar daripada comfort zone yang biasa, yang selesa daripada mereka-mereka ni semualah. Kerana aku pasti ramai orang di sana atau artis-artis kita, bukan saja kita telah paksa mereka, personality ni, untuk mencuba sesuatu yang mereka jarang lakukan, tetapi dengan Najib cakap tetapi mereka juga telah cuba untuk satu bidang terjun. Atau bidang terjun sesuatu yang luar biasa gitu. Yes, betul. Sebab kita juga ada 2 orang kuat kita dalam berani lakon ni. Kita telah cabar mereka untuk keluar daripada comfort zone mereka. Salah seorang daripada mereka ialah Endang. Nak tahu, tengok. Okey, sebenarnya perasaan nervous ni akan sentiasa ada. Sama ada hosting ke, nyanyi ke, berlakon. Macam mana banyak kali pun it's a good thing kalau kita ada perasaan nervous ni. Sebab dia akan buat kita ready dan bersedia untuk terima segala cabaran. Kalau tak ada perasaan tu, masalah tu. Endang rasa. Tak payah nak rasa-rasa lah. Nanti kau akan rasa juga deh satu hari nanti. Pasal 61. Salah lah. 60. 60 tak nampak. Mata kau potel lah. Endang. Tak nampak. Okey, sebenarnya saya adalah orang yang apa-apa je lah. Awak campak saya kat mana pun, saya akan cuba sesuaikan diri saya. Dengan Cik Sal dan juga Hafiz, saya rasa saya dah tahu diorang punya cara hosting atau mengacara tu seperti apa. Jadi saya nak kena macam keep up with the energy and see untuk samakan kita punya energy level lah, supaya tidak rasa macam bercangga gitu bila kita digabungkan. Okey, seterusnya. Kalau kita ada pengacara, kita ada sekarang seorang pengarah. Aku perlukan pengarah. Aku nak suruh kau mengarah, tapi kau sibuk. Oh ya, tak ya. Aku sibuk sendiri. Tapi Izzat telah mengambil cabarannya, telah menyahut cabaran aku. Izzat Yusof. Tahniah kepada Izzat Yusof. Selalunya dia direct 2 kamera, 3 kamera. Sekarang ada 9 kamera, bro. 9 kamera. 9 kamera, bro. Kalau time kita dulu-dulu orang cakap tama on. Ya kan?
Tapi aku tak tahu adakah beliau tu sanggup melakukan sesuatu yang lebih dari biasa yang selalu dilakukan oleh dia. Kalau nak tahu, mari kita lihat atau dengar daripada Izzat sendiri. Saya berani saut cabaran, berani lakon untuk mengarah kerana satu-satu peluang yang best di variety program untuk pelakon-pelakon, bukan penyanyi. Itu yang buat saya rasa macam semangat nak buat benda ni. Satu ke lain. Perbezaan mengarah di studio dan di luar. Dalam studio ni tempat dia terkawal lah, dalam aircon, banyak kamera dan kita mengarah kamera. Kalau di luar selalunya mengarah pelakon dan di bawah panas dan hujan dan segala-galanya. Itu cabaran dia. Kepuasan rasanya dua-dua ada kepuasan masing-masing. Dalam studio ni cabaran dia lain. Dia kasih kepuasan tu bila habis hari tu, maknanya satu program dah rekod. Jadi puas dekat situ. Kalau drama pula puas dia bila datang editing kemudiannya. Tapi hari tu kita bekerja keras dalam suasana panas terik tu pun rasa dia puas bekerja lah. Kira halal lah. Dalam masa yang sama tu mungkin kerana saya seorang pelakon, jadi saya secara approach bila saya tengok shot tu dia lain sikit. Dia bukan macam variety program yang biasa. Dan ini kerana variety program yang menggunakan perjiwaan dan perwatakan. Jadi dia ada special dekat situ. Aku betul-betul salut dengan diorang ni semua. Sebab kalau kita tak ada keluar daripada konsert zone. Tak apa. Aku maafkan kau. Aku tengok konsert je. Concert zone kau? Concert zone, okey. Jadi kalau kita tak keluar daripada concert zone kita, comfort zone lah. Comfort zone kita tak akan ada peningkatan dalam kerjaya kita. Dia datar je. Konsert tak happening. Cakap pasal peningkatan kerjaya ni. Orang yang akan kita berbual sekarang ni. Yes. Dia memang mungkin dah fly high lah. Betul. Dah kata orang Indonesia naik daun. Tapi dia bukan naik daun lagi, sudah naik pokok dong. Oh ya, iyalah. Aduh, ketombeh. Iya. Jadi saya sanggup dan tak sanggup penada untuk bersama dia. Baiklah. Kita terus bersama Hisham Hamid. Hisham Hamid. Syam, nak tanyalah Syam. Tanyalah Terus jangan buang masa lagi. Jangan buat konsert terus. Jangan buat konsert lagi. Okey Syam, nak tanya ni cakap keluar pasal berani dan keluar daripada comfort zone ni. Kan dulu Hisham dulu abang bomba. Tolong rumah terbakar, tolong. Tapi tak rasa macam mana boleh rasa ada berani tu Tak takut ke kalau pergi Malaysia waktu tu dah macam jangan cakap tak terbakar, tak meletup pun macam mana? Betul. Ada rasa tak takut-takut? Itu adalah antara dilema yang Hisham hadapilah pada masa tu kan. Sebab kebetulan pada tahun itu Hisham baru naik pangkat, baru upgrade rumah daripada 3 bilik menjadi 5 bilik. So macam life dah okey, perjalanan tu dah okey. Tiba-tiba dapat tawaran dekat Malaysia ni, Hisham cakap pada diri sendiri sebab inilah satu perkara yang Hisham nak sangat buat untuk dapatkan pengalaman untuk berlakon di Malaysia. Sebab kita tahu it's like a big deal untuk kita semua dekat sini untuk pergi sana mencuba nasib kan. Kita tengok abang-abang kita yang dah berjaya kat sana. Saya nak rasa. Jadi tak jadi tu belakang kira. So itulah langkah pertama yang saya ambil dan rezeki saya, drama pertama saya menjadi satu drama hit dekat sana, menjadi satu fenomena. Apa namanya dia? Ariana Rose. Dan saya ingat satu artikel ni, antara artikel pertama tajuk dia adalah Hisham tinggalkan kerjaya bomba. Saya post dekat Instagram tau. Ni antara orang yang komen tau. Dia kata jalan terus, jangan pandang belakang. Don't look black. Don't look black. You must look white. Tengok kepada kecerahan. Kecerahan masa depan. Don't look black. Tak. Cakap pasal tu. Aku teringat waktu tu aku tengah shoot dengan dia anak Matt. Oh yes. So kita dalam satu dia anak Matt. Dia anak Matt. Oh okay. Aku direct dia. So kita dalam satu kereta going to Mediacorp ke apa. Then he told me about this. Dia cakap minggu depan saya dah nak pergi ni. Saya cakap go lah. Just go. Kita satu cab pergi Mediacorp ke atau nak balik? Something like that. Ada. Mediacorp lama tu. Tapi you tak pernah rasa macam waktu itulah kan kena ada orang baru, anda lihat ramai pelakon-pelakon seperti Kai, Sani Hussein, Rafat Hamzah yang you rasa macam you ada dalam imposter syndrome gitu, like I'm not good enough, tapi you motivate yourself. Bagaimana anda motivate yourself to say, okay, I want to go beyond this? Okay, at that point of time, bagi saya, secara peribadi, saya rasa saya boleh achieve more. I just want to prove to myself that I am capable. Sebab saya rasa saya ada kebolehan untuk berjaya, tapi saya kena tinggalkan kerjaya saya pada ketika itu. So I just took on the step. Saya jadikan role model-model yang mereka-mereka yang dah ada kat sana. Antaranya macam Syah Iskandar tu antara benchmark saya. Sebab apa? Kami dekat Singapura ni lebih kurang macam sama batch. So macam saya tengok dia dekat sana macam dah buat
nama dan saya rasa macam kalau Syah boleh, aku pun mesti boleh. Walaupun kalau saya cerita dengan Syah, dia kan gelak ketawakan saya. Dia tak, oh kau pandang rendah kat aku kan? Tidak, saya bukan pandang rendah kat dia. Tapi itu adalah saya punya motivasi dirilah. Mungkin dari sekarang dah berapa lama? Dah masuk 12 tahun. 12 tahun. Dan apakah pengajaran penting yang telah anda pelajari berada di sana dan di industri ini? Wow. Ups and downs. Downs tu memang baru-baru memang banyaklah. Antara down yang tersungkur tu antaranya adalah ada satu hari tu mungkin saya kongsilah. Saya ada meet and greet tau untuk Ariana Rose tu. Lebih kurang 10,000 orang datang ke Mall One Utama tu untuk jumpa kita orang. Tapi pada ketika itu sebab saya pun masa tu kerja tak kerja sangat. Payment pun masa tu tak berapa menarik lah untuk orang baru kan. Saya cuma ada $10 je dalam wallet saya. Ringgit lah, ringgit. $10. Tukar dapat RM3 lah kira. Tukar dapat sekarang RM3. Dulu RM26. RM26. So macam mana ni kan? So, nak pergi tempat tu. Tak cukup ni nak naik taksi. So call family. So keluarga pun saya rasa sangat penting lah. Mereka adalah tulang belakang yang sentiasa berlaku. Dan bagi saya, sebelum saya pergi pun saya dapatkan restu daripada mak saya. Sebab sebelum ni susah nak dapat restu mak untuk kita nak tinggalkan kan. Lepas tu nak pergi sana, nak tinggalkan family apa semua. Dan saya rasa bagi saya yang paling penting sekali adalah niat dan nawai itu kita. Kita nak pergi sana achieve untuk apa, untuk siapa. Benda-benda macam tu sangat penting. Dan satu benda yang saya pelajari, it's a hard truth, maybe hard to accept. Jangan senang-senang nak percayakan orang. Tapi sekarang ini ada satu segmen di mana nak gertak ni, kita ada soalan berani. Betul. Soalan yang telah ditentukan, yang telah ditulis oleh netizen untuk Hisham Hamid. Jadi anda pilih soalan-soalan dalam itu, soalan berani dan awak baca dan jawab soalan. Ingat dah habis dah saya punya segmen belum. Silakan. Single kan? Apa ciri-ciri wanita idaman Hisham sekarang? Nampak betul tak? Awak dah berpeluh dah. Tadi okey je sepanjang berapa jam recording berpeluh dah. Sebab Hisham menjawab kepada soalan inilah ya. Bagi Hisham, kalau orang tu memahami diri Hisham, jujur, ikhlas, boleh terima anak-anak Hisham seadanya, itu dah cukup lah. Okey. Minggu depan kita ada kita akan merancangkan lagi rancangan ini. Di peringkat separuh akhir kita ada siapa lagi? Di minggu depan kita ada Omar, kita ada Syaza, kita ada Hafiz dan juga Sabrina. Yes, dan jangan lupa minggu hadapan lepas rancangan aja, jumpa kita. Okey, kita ada banyak lagi hal berani yang kita nak kongsi tentang artis-artis yang melibatkan diri dalam berani lakon di dalam Pak Jujad Nak Juga.